Dalam perkembangan lain, Perdana Menteri turut memaklumkan hospital Bera dijangka siap sebelum akhir Disember tahun ini. Menurut Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob, ia akan diserahkan kepada Kementerian Kesihatan Malaysia pada Januari tahun depan. Apabila hospital itu siap kelak, ia dijangka mampu memberi kemudahan kesihatan kepada 150,000 penduduk dari Bera dan kawasan kejiranan. Nanti kita tengok kebanyakan bangunannya semua dah siap. Hari ini 98% tu bermakna telah pun meliputi hampir keseluruhan. Dari segi bangunan, kita kira 100% siap. Cuma mungkin dari segi accessories dan juga finishes lah, kemasan terakhir untuk disiapkan. Hospital yang mula dibina pada 2010 itu dibangunkan dengan peruntukan berjumlah RM130 juta. Beliau meninjau perkembangan pembinaan hospital berkenaan yang sebelum ini terbengkalai.